Baby crab kah? Mana? Ya, ada yang relax dah. Relax dah, juga ni tau ya. Relaxnya. Sama, tu saya tau. Relax dah ya. Ya faham dah. Oh. Baru. Ni kini palanya. Ada Sungai Putih. Okay. Sekarang ni kita nak nikik ke pengabar? Nikik pengabar. Lalu pengabar. Lalu pengabar kan? Lalu. Lagi bisa berbiau. So, saksikan di YouTube Bintu Tibet Official. Dari baju kami semua. Nak cuba.
Thank you.